Oke. Ya. Nih, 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 nih. Apalagi Bu? Apalagi Bu? Minta apa Bu? Pink. Apa? Sini berdiri Bu, sini berdiri. Sini, sini Bu. Minta otak. Lo atau kotor banget di sini. Ma, kotor banget sini. Udah, Bu. Yum. Yum. Nih, yum. Kurang ya, Bu? Bu, cantik, Bu. Oh, iya. Ini. Sekali ya Bu. Mau beli tisu nggak? Udah selesai Bu. Cantik sekali. Aduh. Ya. Oh ya, masukin tas Bu. Cantik sekali anak yang ini. Selesai, coba dilihat Bu, pakai kaca. Cantik Bu. Belakangnya Bu. Udah cantik? Oke. Cantik sekali. Oke.